Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Kenulisa binti Hashim, nombor metri 283763. Hari ini kumpulan kami akan membentangkan sajak GMJA J3063, Perbandingan Pentadbiran Awam. Ahli kumpulan kami terdiri daripada 4 orang. Saya sendiri Kenulisa binti Hashim, Nur Hakimah binti Roslan, nombor metri dia 284093, Nur Syahira binti Syahidi 283875 dan, dan yang terakhir Siti Musliha binti Razali. Nomometrik 2893907 Kumpulan kami memilih tajuk perbandingan sosial ekonomi antara negara India dan Pakistan Yang pertama sekali saya akan menerangkan tentang perbandingan sistem pentadbiran negara India dengan Pakistan di okay, India dengan Pakistan ni dua negara yang berkongsi sejarah kolonial yang telah membangunkan sistem pentadbiran yang berbeza sejak kemerdekaan lagi pada tahun 1947. Tugasan ini membandingkan sistem pentadbiran dan dasar kedua-dua negara. Dari segi menilai perbezaan dalam pendekatan pelaksanaan analisis ini memberi tumpuan kepada latar belakang sosial ekonomi kedudukan dalam blok serantau negara dan cabaran yang dihadapi antara dua negara India dengan Pakistan dan perbandingan ini juga kita dapat mengenal pastilah kelebihan dan kelemahan di setiap negara dua negara ini India dengan Pakistan yang mengurus sektor tersebut serta implikasinya terhadap pembangunan negara Okay, seterusnya saya akan membentangkan ekonomi antara dua negara India dengan Pakistan Yang pertama sekali India Ekonomi India ni merupakan kelima terbesar di dunia dengan KDNK USD dia 3.57 trilion pada tahun 2023. Sektor teknologi maklumat dan perkhidmatan memacu pertumbuhan. Contoh program yang boleh lihat Made in India yang meningkatkan daya saing industri tempatan. Walaupun pertumbuhan ini ekonomi yang memerangsangkan tetapi terdapat jugalah ketidakseimbangan pengagihan kekayaan yang menjadi isu yang perlu dihadapi oleh negara India terdapat kesan-kesan negatif dan implikasinya yang perlu dihadapi okay, seterusnya negara Pakistan iaitu pertumbuhan ekonomi Pakistan ni dia lebih perlahan dengan KDNK USD dia 374.8 bilion pada tahun 2024 Namun sektor perkhidmatan menyumbang hampir 50% kepada KDNK bergelut dengan ketidakketuan ekonomi seperti inflasi tinggi dan kebergantungan terhadap pinjaman luar. Contoh yang kita boleh lihat projeknya seperti projek CPEC iaitu projek China dengan Pakistan ekonomi koridor yang dijangka membantu meningkatkan infrastruktur dan pertumbuhan ekonomi terutamanya yang berada di kawasan luar bandar yang perlu ditingkatkan dari segi sosial ekonomi. Okey, ini sekian sahaja tentang ekonomi India dengan Pakistan Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Timshir Mazadi Nombor berikut 83917 Seterusnya saya akan meneruskan Pembentangan ini dengan menceritakan tentang kepelbagaian budaya dan bahasa Di India dan Pakistan Di India lebih 2000 Kumpulan etnik dan 1600 Bahasa Kepuatan dalam sektor teknologi dan perhimpunan sejak di Liberal, liberalisasi ekonomi pada tahun 1971 manakala di Pakistan pula sektor perkhidmatan menyumbang sebanyak hampir 50% kepada GDP dengan perbankan Islam dan telekomunikasi berkembang pesat India mem memiliki kepelbagaian budaya dan bahasa yang tinggi dengan lebih daripada 2000 kumpulan etnik serta lebih daripada 1600 bahasa yang dituturkan di seluruh negara. Di Pakistan pula mengalami pertumbuhan yang lebih perlahan berbanding India. Sering berdepan dengan krisis uh, ekonomi akibat hutang negara yang tinggi serta ketidakstabilan politik. Seterusnya untuk sistem pertanian di India dan Pakistan. Di India sektor pertanian menyumbang sebanyak 17% kepada KDNK dan menggajikan sebanyak 40% tenaga kerja. Pengaruh utama seperti beras, gandum, rempah dan kapas. Manakala di Pakistan pula tulang belakang ekonomi menyumbang sebanyak 23% kepada KDNK menyediakan pekerja sebanyak 40% tenaga kerja Produk utama ialah beras, gandum, kapas dan gula. Sektor pertanian masih lagi memainkan peranan penting dalam ekonomi India dengan lebih daripada 40% tenaga kerja bergantung kepada sektor ini walaupun sumbangannya kepada KDNK adalah hanya sebanyak 17%. Sektor pertanian masih menjadi tulang belakang ekonomi Pakistan menyumbang sebanyak 23% kepada KDNK dan menyediakan pekerjaan sebanyak 40% tenaga kerja di negara mereka. Seterusnya daripada aspek pembangunan sosial, Pakistan menunjukkan prestasi yang lebih rendah berbanding India dalam beberapa aspek utama. Uh, Indeks Pembangunan Manusia HDI, Pakistan berada pada tahap 0.564 lebih rendah berbanding India yang mencatatkan sebanyak 0.645. Kadar literisasi di Pakistan dianggarkan sebanyak 59% berbanding di India sebanyak 77.7%. Yang mencerminkan jurang yang lebih besar dalam aspek kepada pendidikan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nashira binti Syahidi, nombor metrik 283875. Okey. Saya akan membentangkan tentang birokrasi dalam sistem pentadbiran. Di negara India, Indian Administrative Service IAS sebagai tulang belakang pentadbiran. Sistem federalisme membahagikan kuasa antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Di Pakistan pula mengamalkan Pakistan Administrative Service PAS sebagai komponen utama. Birokrasi sering dikritik kerana terlalu berpusat dan kurangnya autonomi di peringkat wilayah dan daerah. Birokrasi memainkan peranan penting dalam memastikan kelancaran pentadbiran di kedua-dua negara ini, pelaksanaan dasar dan penyampaian perkhidmatan awam. India dan Pakistan yang berkongsi Sejarah kolonial British telah mewarisi sistem birokrasi yang serupa selepas beberapa kemerdekaan, selepas kemerdekaan kedua-dua negara ini mengalami perkembangan yang berbeza dalam struktur dan keberkesanan birokrasi mereka. Seterusnya mari kita lihat pula ketulusan dan rasuah. Di negara India, negara ini terletak di tangga ke-85 daripada 180 negara. Di negara Pakistan pula, mereka di tangga ke-140 daripada 180 negara. Amal mereka mengamalkan amalan nepotism, kronisme dan penyalahgunaan kuasa adalah masalah yang berterusan. India telah mengambil langkah-langkah untuk meningkatkan ketelusan dalam biokrasi. Ini membolehkan rakyat mendapatkan maklumat mengenai operasi kerajaan yang meningkatkan accountability pegawai awam. Ketelusan dalam biokrasi Pakistan masih menjadi isu utama indeks persepsi rasuah 2022 oleh Transparency International meletakkan Pakistan di tangga ke 140 daripada 180 negara yang menunjukkan tahap rasuah yang membimbangkan. Terima kasih daripada rakan saya. Saya sambung Nama saya Nur Hakimah binti Roslan, nombor metrik 284095. Hari ini saya akan membentangkan mengenai perbandingan keseluruhan bagi India dan Pakistan. Di India, sistem birokrasi lebih stabil, autonomi lebih tinggi di peringkat negeri dan daerah. Kejayaan program seperti Digital India dan Swatch Bharat Ahbiyan. Manakala Pakistan pula, pengaruh politik kuat dalam pelantikan pegawai tinggi campur tangan ketenteraan dalam pentadbiran tahap ketulusan yang lebih rendah. Pembandingan antara birokrasi India dan Pakistan menunjukkan bahawa kedua-dua negara mewarisi sistem yang serupa daripada pentadbiran kolonial. British, perkembangan selepas kemerdekaan telah membawa kepada perbezaan yang ketara dalam kecekapan ketulusan keberkesanan pelaksanaan dasar. Manakala bagi faktor kestabilan politik pula, sejak tahun 1991, liberasi ekonomi India telah bertukar daripada kawalan ekonomi yang ketat kepada pasaran yang lebih terbuka. Pada tahun 2023, KDNK India telah meningkat sebanyak 3.57 trilion. Manakala di Pakistan pula pada tahun 2024 hanya sebanyak 374.8 bilion yang disebabkan oleh hutang luar negara yang dipinjam daripada IMF. Salah satu faktor utama yang menjadikan India lebih maju dari segi ekonomi ialah kestabilan politik yang relatif lebih kukuh berbanding Pakistan. Sistem demokrasi India yang berasaskan model parlimen telah berjaya mengekalkan kesinambungan dasar ekonomi dan pembangunan negara sebelum terdapat perubahan dalam kepimpinan politik dari satu parti ke parti yang lain. Kesimpulan, perbezaan dalam strategi pembangunan kestabilan politik serta keupayaan pentadbiran telah membentuk hala tuju India dan Pakistan. India menunjukkan pertumbuhan ekonomi yang kukuh selepas liberalisasi pada tahun 1991. Manakala Pakistan menghadapi cabaran ketidakstabilan politik dan kebergantungan keuangan luar. Masa depan kedua-dua negara ini bergantung kepada keupayaan mereka untuk menyesuaikan diri dengan cabaran global. Sekian, terima kasih.